kan anong training to pada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke Junjungan Vlog. Sila subscribe, like, share dan komen. Sekarang kita berada di Bazar Ramadan Kelang Lama Kulin Kedah. Kebab roti john burger shawarma mumpo jagung insyaallah. Orang ramai lah ni. Roti John Cheese. Masih nggak masih nggak nasi ayam kunyit. Masih nggak apple lemon ada, tembika laici, baby la laici ada. Churros. Churros. Roti apa? Roti bakar. Ni apa? Mai bang, ayam buah bang. Mai tengok mai ayam buah. Ayam buah. Mai ayam buah. Kalau nak buah lain noh. Ha, buah ayam buah dah, ayam buah dah. Apple, orange, carrot, naga, tembikai, tembikai susu, nanas, semua dah. Semua ada. Ha, mai tengok mai. Panggil yang sini mai. Mai, skupin panggil. Mai bagak, mai panggil kat sini. Mantap, Pak. Lauk, lauk, nasi, lauk. Macam-macam lauk lah, tengok. Ayam apa?
Ayam kuah kak, ayam geprek, mantap. Ayam geprek. Itu muka malu ah. Ayam buah macam-macam. Oh ini kui-kui pak. Gizet. Timun tak cara saya ambil timun tak lah. Soya Bandung, ayo cincau. Ya soya. Nasi ayam panggang. Ayam kan, depan kan? Ada ayam dah, sikit pun ada. Yang tau ku. Ya, yang tau ku. Orang utara dengan yang tahu ni kurang sikit. Mari tuan tuan. Di perah ha? Gedil, wawat. Wow, tahu bengedil. Nah, tahu bengedil. Harga dah. Meatball. Ambil meatball. Pulut durian. Aduh, punya pulut durian. Durian mana? Terang? Ah, durian Johor, Johor. Johor? Belah ni lepas raya pun ada. Aduh, punya pulut durian. Yang tofu lagi. Alah, tiga bayar tofu. Mampilih, mampilih, mampilih. Hey,
Tahu ke kedai tu. Sushi. Nasi goreng pattaya. Nasi kukus ayam berempah. Lapangis enggak? Baby ayam balang, ayam balang ice cream. Ini dapat apa no? Dapat harga sama si ya singgah mai ba ayam balang ice cream. Dapat mau dekat dulu no. Ini sama. Nampak menarik. Nasi kenduri, nasi kenduri. Nasi kenduri. Saya bol. Ayam goreng. Sara fried chicken. Fried chicken. Ayam goreng. Ayam goreng. Ya. Ya. Suju adik. Ya, kau kena korang lah. Korang lah. Kopi eh. Strawberry. Ya, duit. Ya, guys. Kopi eh. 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 Kopi Insya Allah tak migrate, walaupun kita tak migrate.
nasi kukus. Hujan nasi minyak, hujan panas. Ayam goreng berempah. Jadi ini adalah Bazar Ramadan Kelang Lama. Banyak orang confused bila dia ajar Kelang, K-E-L-A-N-G, bukan Kelang, Kelang ejaan lama. Sebutannya Kelang Lama, kilang, makna kilang. Banyak orang yang suka tulis tajuk K-E-L-A-N-G-L-A-M-A, Kelang Lama, mereka kata Kelang Lama. Oh, di Kedah ada nama Kelang, bukan Kelang, Kelang. Roti Khurasan. Lemon tea. Ya, apa ni? Ketua goreng kunyit ayam balang. Nasi bajet rendang ayam RM5 saja. لا إله إلا الله ولا إله إلا شريك له الملك الحمد لله ونعمه وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Orang kampung telur mata. Iza. Nabi ini ya. Tampak ya, empat tahun lah kami pihak itu di Kasih Mutiara. Ada kan? Ya, Kasih Mutiara. Anu? Dah tak? Di Kelampat? Ada tempat dah tu. Bawah tu Jawi tu. Kenapa? Jawi tu. Oh, Jawi. Oh, betul. Di bawah tempat lah kan? Kedai tu kan? Kedai tu kan? Kedai tu kan pasal ni? Kedai tak. Bazar. Bazar mana lah? Betul kawan. Bazar mana tahun dalam dalam kat situ? Dalam taman. Oh, dalam taman. Kena masuk ke bomba lah? Bomba. Oh, dalam tu lah. Nanti kena pergi tu. Ini yang perempuan mula tu. Tengah. Insyaallah. Ya. Ya.
Ayak buat balang. Jagung. Oke, siapa? Yum, tak apa, dengan dua nak tujuh kupang dah, buat tiga dua ni. Kari pap, Nasi putih daging. Macam-macam lah. Yong, yang tu pun kena. Roti bom. Kalau aku nak tahu, ada satu kedai viral dekat Bukit Bintang KL ni. Bukan shawarma, bukan kurafa, tapi fresh fry. Wah, dia lancar dengan cara pai. Thank you.
আমি ঘুরে করতে ঘুরে মনে হয় না ভাই ayo ampang di sepi. Oke ayam bilang di 320 ni. Ya ayam makan. Ya mula ni mau bilang di. Baik kong 20 panggil. Kasih ikan makan berapa tas? 10 pedang. Ya, ampang. Roti John Kelang Lama. Hai, ada lagu pula yang di copyright. Di copyright, ayam tebu, ayam balang. Hah?